Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Terima kasih kerana bersama-sama dalam channel ini Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari Sila tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita Sila tekan butang subscribe, like dan Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Akhirnya Zahid Ami ditampil Setelah itu ini bising-bising Uh, Umno nak keluarlah MCA, MIC nak keluarlah yang terbaru ini ha, hampir pasti pula kali ini ya hampir pasti uh, gerakan hampir pasti mau keluar tapi ini ya Zahid Zahid kata uh, Zahid kata mereka dahaga nak jadi kerajaan semula pelbagai kaedah dilakukan nah itu kata Zahid Hamidi ingat Zahid Hamidi pas dengan Umno pernah bersama-sama dalam muafakat nasional Satuan Durang waktu itu kuat juga. Jadi memang Zahid tahu banyak gaya, banyak PR. Zahid amat faham lah macam mana gaya-gaya orang PAS ni. Nah, jadi mungkin betul lah. Apa pendapat kamu pula? Apa pendapat anda? Anda setujukah bahawa PAS ni mereka nah, pembangkang lah bukan PAS saja bersatu pembangkang, pembangkang-pembangkang ni Perikatan Nasional ni sebenarnya hanya dahagakan untuk jadi kerajaan semula. Maka dengan itu pelbagai lah kaedah digunakan. Uh, dari kaedah A B C D E F banyaklah kaedah dia. Sampai banyak kaedah yang bikin pening kepala, pelik-pelik pun ada. Ha. Hmm Zahid enggan mendedahkan. Uh, parti pembangkang mana yang sebenarnya menghantar wakil bagi berjumpa beliau dan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk berunding membentuk kerjasama pada pilihan raya PRU akan datang. <laughs> dalam pembangkang ada berapa aja pun bukan banyak pun Presiden AMNO merangkap pengurusi BN itu berkata pihak terbabit sanggup melakukan pelbagai kaedah kerana dah untuk menjadi kerajaan semula bagaimanapun timbalan PM itu berpendangan bahawa kerajaan perpaduan yang sedia ada ini mesti diperkukuhkan selain untuk menyerahkan keputusan penting berkaitan langkah politik seterusnya kepada kepimpinan utama kerajaan. Beliau kata, apa dia kata? Mereka memang pernah berada dalam kerajaan, betul lah. Mereka memang pernah dalam kerajaan. Kini mereka jadi pembangkang. Dan mereka dahaga nak jadi kerajaan semula. Pelbagai kaedah lah dilakukan. Itu buat tak jadi, buat yang ini. Itu buat tak jadi, buat yang ini. Tunggang ini tidak berapa ngam, lupakan tunggang yang lain pula. Yang ini sensasikan, tak berapa nak jadi. Sensasikan hal yang lain pula, benda kecil disensasikan sehingga ditunggang menjadi tunggangan politik pun ada juga. Ah, nah, jadi itulah yang mungkin maksud kepada ah, apa yang disebut oleh Zaidah Medini. Oke, okay. jadi beliau ketika ditanya, berkata demikian ketika ditanya sama ada wakil parti pembangkang itu. ada kaitan dengan kabar angin kononnya PAS akan bekerjasama dengan Pakatan Harapan pelik-pelik <laughs> oh, jadi kalau bekerjasama dengan Pakatan Harapan mesti mesti DAP akan dibuang <laughs> Okey pada 23 Jun yang lalu timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man akhirnya dilaporkan berkata parti itu tidak mempunyai sebarang keinginan untuk menyertai kerajaan PHBN sebagaimana dakwaan yang tular ketika pilihan raya kecil Sungai Bakap bulan lalu. Beliau dipetik berkata, tiada sebab wujudnya perbincangan antara parti itu dengan kerajaan perpaduan. Sedangkan mereka tetap dengan pendirian bahawa tidak akan mendukung kerajaan pimpinan Perdana Menteri Datuk Senawar Ibrahim. Suka hati empah lah. Kalau empah ada pemimpin yang lebih baik daripada Dato' Seri Ibrahim nah, dipersilakan. Tapi setakat ini saya nampak tiada lah. Oke, okay, tiada lah. Dan saya pun fikir Dato' Seri Ibrahim tidak juga terhegeh-hegeh. untuk mau pas masuk dalam kerajaan. Janganlah perasan. Nah. Oke, okay, Dengan nadi suara rakyat bergemar di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Nampaknya Paling ramai orang suka Tajuk berita ialah Muhyiddin Yassin Jadi Perdana Menteri semula Kedua uh, uh, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Tumbang letak jawatan Ketiga uh, Ialah UMNO uh, keluar daripada kerajaan uh, Keempat nyalah uh, adun amnu keluar sokong uh, perikatan nasional uh, dan itulah tajuk-tajuk berita yang betul-betul menerima banyak view nampaknya orang mau tengok muhyiddin jadi perdana menteri sekali lagi tapi ada satu komen yang memang cukup cukup apa, uh, masuk di hati saya lah dia kata begini Nah, lantiklah Muhyiddin Yassin Perdana Menteri lagi kalau nak tengok negara Malaysia bankrupt. Ah dia punya komen tu memang padulah. Okey. Ah, kemudian untuk yang tajuk kedua itu Datuk Sri Anwar Ibrahim Tumbang letak jawatan itu ah, pagi saya itu langsung tidak masuk akal lah. Ah, itu it, it, tajuk sebab itu impian Ha, orang walaun mereka memang mau tengok Anwar Ibrahim tumbang ha, kenapa dong mau tengok Anwar Ibrahim tumbang saya pun tidak tahu kenapa ha, kenapa mau cepat sangat itu saya Anwar Ibrahim tumbang ada juga komen yang saya baca dalam komen-komen itu bilang sebab mau selamatkan anak menantu mau selamatkan diri sendiri sebelum masuk penjara mesti selamat dulu ha, macam begitulah komen-komen dia ha, jadi saya pun tidak pasti kenapa orang suka tengok berita Datuk Sin uh, Anwar Ibrahim tumbang letak jawatan kemudian satu lagi yang famous juga Zahidah Midi letak jawatan Amnu keluar kerajaan uh, MP Amnu keluar Wah oh, ini memang betul menarik perhatian orang Apa memang betulkah Orang mau tengok Amnu keluar daripada uh, kerajaan Madani. Eh, eh, apa kelebihan yang Amnu dapat kalau dia keluar dari kerajaan Madani? Saya fikir tidak ada apa-apa kelebihan, tidak ada apa-apa keuntungan, malah banyak kerugian. Amnu bukan kuat macam dulu lagi. Nah, sekarang ini Amno perlu bersyukur dia berada dalam kerajaan, walaupun dia gagal dengan teruk pada pilihan yang lalu. Dia menjadi pilihan daya yang paling teruk dalam sejarah Amnu, ha? tapi dia tetap juga berada dalam kerajaan. Ini patut disyukuri oleh Amnu. Ha, jadi untuk mau tengok Amnu keluar dari kerajaan ini, saya rasa tidak masuk akal lah. Ha, masuk akal, okaylah di persilakan, tidak masalah. Ha, tapi untuk ha, kerajaan ini tumbang, memang betul betul pelik, tidak akan tumbang lah. Paling heran ramai orang tidak pandai mengira. Uh, pelik juga. Dengan PRK 1 menang, uh, ADUN pula tu, Dewan Dangan negeri pula tu, dia kata boleh rampas kerajaan Putrajaya. Aduh pelik bin ajaib. <laughs> Macam mana tu? ADUN menang, Dewan Dangan negeri menang, Parlimen tumbang pula. Eh, hey, tak ada kena mengena. Lepas tu apa lagi? Kalau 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 Abnu keluar pun ada tu saya bahim tidak akan tumbang juga tidak okey jadi itulah antara salam sejahtera malaysia denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian banyak berita-berita terkini yang menggemparkan uh, dunia termasuk di malaysia pada hari ini oh betul-betul tidak disangka akan berlaku banyak sekali berita yang menarik untuk dikongsikan pada hari ini. Okey, pertama sekali, kita nak kongsi tentang satu perkara pendedahan terbaru yang sepatutnya Hadi Awang aa, dan semua kerajaan PAS dapat menjelaskan dengan baik. Aa, ini dia. Aa, jelaskan ini. Aa, kerajaan negeri Kelantan patut untuk jelaskan ini. Daripada harapan Delhi um 27 Julai tanah untuk datuk K Kerajaan Kelantan perlu untuk jelas memberi penjelasan. Kerajaan Kelantan perlu untuk memberi penjelasan berhubung satu maklumat berkaitan lot tanah di daerah Kuala Krai di Kelantan yang didakwa telah diserahkan kepada seorang tauke Cina. Senarai lot tanah yang berkenaan dimuat naik telah dimuat naik oleh seorang aktivis yang dikenali sebagai Wan Muhyisin di laman sosialnya. Ha, lepas tu dia kata apa? Dalam komen itu dia kata tahniah Datuk K. Datuk K pula Datuk T Kian Chuan. Nama Datuk tu Datuk T Kian Chuan. Kurniaan tanah pajakan 62.2582 ekar selama 99 tahun. Mana kata pajakan ini sampailah tahun 2123 ha, 99 tahun demikian caption pendek yang tertera pada video tersebut menurut perkongsian daripada beliau iaitu Wan Muhisin ini dia kata terdapat 9 lot tanah di Krai dengan keluasan 62 ekar yang dikatakan mempunyai kaitan dengan Datuk T seperti surat yang tertera itu. Pada tahun lepas, aktivis itu juga pernah mendedahkan beberapa surat Beberapa surat mendakwa kerajaan Kelantan telah memajakkan tanah lebih 99 tahun kepada bukan Melayu. Dalam satu antara di Facebooknya, pada tahun yang lalu, eh, beliau turut mendakwa bahawa rakyat Kelantan bersusah payah untuk mendapatkan tanah. Untuk dapat sebidang tanah pun susah. Tetapi begitu mudah pula kerajaan tiba-tiba membuat pajakan pula 99 tahun kepada datuk T. Ah ha, jadi ini perlu dijelaskan oleh mereka yang berkenaan. Sementara itu di ruangan komen TikTok ada netizen lah beri komen antaranya komen dia apa? Woi Woi, inilah pemimpin ular mak. Ha, ini bukan ulamak dia tulis ini, ular mak dia tulis ni, ular mak. Ha, anak sendiri diabaikan, anak keradi susukan Hebat demo, kata Hussein X. Menkris. Ha, kemudian, dia kata lagi, jangan kutuk, ada dalil dah nanti. Sindir Zafir Zakaria. Ha, nanti kejap lagi adalah dalil. ha, kemudian dia kata, terus ada satu lagi daripada kreatif PP dia kata teruskan bongkar sin terbaik Nah, okey. Jadi ini patut dijelaskan oleh pemimpin-pemimpin uh, PAS. Ha, ah, nanti keluar dalil pula. Ha, ah, inilah dia orang buat boleh, orang lain dah buat tak boleh. <laughs> okey, tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Harapan seluruh rakyat Malaysia masih lagi sama sampai sekarang iaitu kita mau supaya Jolo dapat ditangkap <laughs> Jolo dapat ditangkap dibawa balik ke Malaysia supaya dia dapat pengadilan seadil-adilnya kalau dia salah, salah lah kalau dia betul, betul lah uh, jadi uh, saya harap uh, saya harap dengan lebih kurang 30 juta rakyat Malaysia ini kita berharap semoga Jolo dapat ditangkap dapat dibawa balik uh, walaupun sudah lama usaha tapi saya percaya polis di Raja Malaysia masih lagi uh, berusaha untuk mencari di mana Jo Jambul <laughs> Jolo ni lah. Uh, sekarang ada berita terbaru untuk Jolo tahu. Saya ingin kongsikan Jolo diarahkan lucut hak berlian sempurna. Hakim mendapati tiga berlian itu dibeli menggunakan dana 1 MDB yang diseleweng. Ah. Uh, Lu tak yang didakwa dalang menyeleweng dana 1 MDB diperintah melucut hak berlian sempurna dibeli untuk ibunya daripada pembuat barang kemas yang mereka bentuk perhiasan selebriti seperti Beyoncé dan Adele Hakim Mahkamah Persekutuan di Los Angeles pada Isnin telah pun mengeluarkan perintah memerintahkan ahli perniagaan yang dalam buruan sekarang ini yang memang famous lah dikenali seluruh dunia lebih kenali sebagai Jolo ni untuk menyerahkan tuntutan terhadap cincin berlian 7.35 karat serta subang berlian sepadan yang kedua-duanya melebihi 3 karat hakim mendapati dia ianya telah dibeli ya, berlian ini telah dibeli dengan menggunakan dana berbilion dolar yang diseleweng daripada 1MDB cincin berkenaan sekarang ini dinilai sekitar US dollar 1.17 juta dan subang itu pula dianggarkan bernilai US dollar 628 ribu huyuh oh, ini cincin harganya lebih kurang 5 juta ringgit gila uh, subang itu pula 628 ribu US dollar, lebih kurang berapa 3 juta lebih ni Tiga berlian tersebut direka bentuk oleh mereka berprestij berpengkalan di New York, Loren Swartz yang menurut pendakwa Amerika Syarikat turut membuat lantai leher berjumlah USD 23 juta bertata berlian merah merah jambu untuk dijadikan pemberat kertas dan secara peribadi dihantar kepada Rosma Mansur istri bekas perdana menteri Najib Razak menurut testimoni mahkamah Amerika Syarikat. Wih, hebat ya. Mansur ni memang hebat lah. Oh, kalau betul ini pemberat kertas 23 juta. Hmm, kayanya hakim daerah AS Del di Los Angeles menyifatkan berlian dijadikan hadiah daripada Lo kepada ibunya Evelyn adalah permata hasil jenayah di Selewing menerusi penemuan 1MDB. Lotejo masih diburu oleh pendakwa uh, oleh pihak berkuasa Amerika Syarikat dan Malaysia. Pada Jun, Lotejo mencapai persetujuan dengan Jabatan Keadilan Amerika Syarikat untuk mengembalikan aset lebih 100 juta US dolar didakwa diperoleh dengan menggunakan dana 1MDB. Dia dituduh bersama bekas pegawai perbankan kumpulan Goldman Sachs yang disabitkan pada perbicaraan di New York pada 2022. Dalam pada itu, dalam kes yang berkaitan, bekas peguam Mon MDB, Jasmine Low, diarahkan pada Isnin melucut hak lakaran pensel lukisan Pablo Picasso berjudul Trois Femmes Nues et Buste di Home yang dibeli sekitar 1.4 juta US dollar. Low, uh, Jasmine Low yang didakwa oleh pihak berkuasa Malaysia dan memberikan keterangan terhadap Najib tahun ini juga bersetuju menyerahkan US dollar 25000 dalam akaun bank Swiss menurut arahan ditandatangani pada Isnin oleh Visa. Daripada FMT anda beli layar ini di FMT ni Jolo di arah Lucut Hak Butlian Sempurna 23 Julai. Denyut tadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Belies yang kita punya, cinta Belies aku kita jaga kita. Bye bye.